Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Hey, good morning. Nama Muhammad Ashraf Syafiq bin Ismailiza. Sekarang menetap di Hachoji, Tokyo. Dan sekarang belajar di Tokyo University of Technology, Mechanical Engineering. Student Tokyo University Technology, kita orang duduk rumah area yang sama. Kalau nak ke universiti memang mengambil masa lebih kurang 45 hingga 50 minit tiap hari. First, dari rumah kita orang akan naik basikal. Dari rumah sampai ke stesen terdekat, stesen Takao, dalam 10 minit naik basikal kayu. Lepas tu bila sampai stesen Takao, kita orang akan naik train pula. Daripada Takao station nak ke Hachoji, dua stesen je, ambil masa dalam 8 minit lebih kurang. Daripada stesen Hachoji, memang akan ada bus stop khas untuk Tokyo University Technology punya tempat. Kita orang akan beratur kat situ ramai-ramai. Dan bus ni sampai pada waktu dia sangatlah tepat dan banyak. Ambil masa dalam 15 minit menuju ke Tokyo University Technology. How often do you speak Japanese sebenarnya? Kita dekat sini ada komuniti Melayu. Bila ada komuniti Melayu, bagi saya confirm lah, memang takkan 100% satu hari tu kita cakap Japanese language. Komuniti sekarang, bagi kami yang dah 4 year yang tahu akhir, kita orang hanya ada thesis punya kelas, research class, dengan ada 1-2 kelas tambahan macam English. Tengok ambil English, so ada juga tambahan kelas lain. Kita orang akan cakap Japanese bila dalam kelas research kita orang memang akan diasingkan komuniti Melayu. Itu bagus lah universiti kita orang. Satu research hanya seorang Melayu boleh. Then time tu lah memang kena cakap Japanese English. Bagi saya, cakap Japanese English ni hanya di kelas dan waktu kalau saya nak balik nak beli barang. Beli barang dekat kedai ke, dekat kombini, Sabi'i, Lawson, Filiman, time tu boleh pakai Japanese English. Basically kat Nihon, kat Japan, kita orang ada tons of assignment. Lagi-lagi dia mengikut department mechanical, computer science dengan media. Bila dapat kerja, contoh dia punya deadline minggu depan hari Senin. Bagi saya, ada waktu kosong tu, buat je sikit-sikit dulu, tak apa. Mostly assignment kat sini tak susah sangat. Sebab kita dah didedahkan dulu masa kita dekat Malaysia dulu. Mostly assignment kat sini semua bertaip pakai komputer lah. Lepas tu kita akan hantar through internet je. Assignment yang lain, report ada yang tulis tangan. Universiti kita orang ni kesian sikit lah. Sebab sama jenis lain, diorang ada makanan halal diorang sendiri yang memang universiti diorang peruntukkan makanan halal. Sebab diorang punya komuniti Islam ramai, kita orang hanya boleh makan benda seafood. Ada spaghetti seafood. Lepas tu kita orang ada 7E, 7-Eleven. So kat situ kita orang boleh beli onigiri. Lepas tu kita orang boleh beli roti. And ada lain tu, kita ada soba, kita ada udon. Kita boleh makan dengan apa orang kata, tempura bawang ada, tempura udang ada, tempura ketam ada. Ada tak kawan Jepun? Oh, kawan Jepun ni satu soalan yang sensitif tu. Sebab tak sama lah dengan kat Malaysia punya condition. Okay, bagi saya ada lah kawan Jepun. Tapi itu hanya kawan Jepun yang saya rapat untuk tanyakan soalan je, soalan yang based on class. Dengan lain satu kawan Jepun dalam research lab saya. Perusahaan dia banyak. Sebab okay, kalau Malaysia, first sebab language senang, kita boleh interact dengan sensei dalam English, dalam BM, dalam bahasa Melayu lah khususnya. Even sensei yang bahasa Jepun pun kita boleh communicate Jepun sikit-sikit kan dengan dia tentu. So mudah lah untuk faham nak belajar masa tu, even susah macam mana pun. Kalau buat assignment lebih kurang je,
Malaysia dan Jepun. Cuma yang mencabar ialah bahasa lah. Dan kawan lah. Macam dulu senang, kita lepak, kita boleh interact dengan kawan senang. Tapi bila kat sini, kawan macam ada certain je. Banyak facilities lah yang dibagi. Antaranya gym, tempat semayang untuk orang Muslim. Ada perpustakaan besar dan ada computer lab. Ada 7-11, ada dewan makan. And kita also ada swimming pool. Tapi tak pernah mandi. Thank you semua yang dah tengok sampai habis. Okay, walaupun panjang tapi masih tengok sampai habis. So basically kita nak berterima kasih kepada saudara kita okay, Ashraf, sebab banyak sharing-sharing yang bermanfaat. So insyaAllah sharing-sharing tu siapa yang rasa berguna bolehlah apply untuk mereka yang ada di Jepun. Saya bersyukur dapat jadi wakil dengan sahabat saya Syazani untuk buat video ni. Terima kasih juga kepada semua penonton dan khususnya Kerajaan Malaysia. So that's all for today. Ciao. Best. Stay tuned.